Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Apa khabar semua? Aku harap korang semua berada dalam keadaan sihat sejahtera. Dalam video sebelum ni, kalau korang ada tonton, ada satu video yang aku buat mengenai unboxing, Little Readers Little Readers Treasure Box oleh Mami Naura. Mami Naura ada buka box tu dan tunjukkan dekat korang barang-barang yang ada dalam treasure box tu. Untuk makluman korang, Little Readers Treasure Box ni adalah satu program, di bawah satu program bernama The Reading Seeds. Dia memang ada di setiap negeri yang menyertainya. Yang aku dapat ni adalah daripada Pustaka Negeri Sarawak. Inilah dia kotak dia. Kotak dia Little Readers Treasure Box. Kotak dia. Aku takkan tunjuklah apa barang dalam ni. Jadi program ni disertai oleh perpustakaan yang menyertai lah. Yang dalam kes aku dengan Mami Naura dengan Naura adalah daripada Sarawak. Pustaka Negeri Sarawak ada menyertai program ni, dan malahan Pustaka Negeri Sarawak lah yang initiate, yang memulakan. Nama sebelum ni bukan Reading Seed, nama sebelum dia adalah Born to Read. Lepas tu dia dikembangkan dan disambung semula dengan nama baru iaitu Reading Seeds. Sangat sesuai untuk anak-anak. Untuk anak-anak, dan dia punya program ni, dia punya kandungan ni bermula dari sejak anak dalam kandungan lagi sehingga besar lah. Jadi aku takkan unbox ni sebab dalam video sebelum ni Mami Naura dah tunjukkan apa yang ada dalam box ni. Jadi aku nak ajar korang macam mana kita nak sertai program Reading 6 ni dan seterusnya mendapatkan box ni. Dan yang penting adalah ini bukan timbuk box. Dan satu lagi aku nak bagi tahu korang, dalam kes aku dapatkan box ni untuk Pustaka Negeri Sarawak, negeri lain mungkin kaedah dia sama, mungkin kaedah dia serupa, korang kena rujuk dengan perpustakaan negeri masing-masing. Yang ini untuk Pustaka Negeri Sarawak sahaja. Yang aku share dalam video ni adalah cara mengikut Pustaka Negeri Sarawak saja, sebab aku ambil daripada Pustaka Negeri Sarawak. Macam mana kita nak sertai program Reading Seeds ni dan seterusnya mendapatkan box tu? Aku akan ajarkan cara-caranya. Mula-mula korang kena register ataupun daftar modul Reading Seeds. Modul Reading Seeds ni kau boleh dapati online. Aku tunjukkan kat kau. Untuk menyertai program Reading Seeds ni, korang perlu daftar secara online kat Google. Korang boleh type modul ibu bapa rakam membaca Sarawak, sebab aku duduk kat Sarawak, ataupun mungkin korang boleh type Reading Seeds di negeri korang lah. Aku tak sure negeri mana yang menyertai program Reading Seeds ni, tapi kalau ikutkan semualah. Lepas tu dah ada modul ibu bapa sebagai rakam membaca Reading Seeds. Itu korang pun tekanlah. Korang akan dibawa ke modul Open Learning sebagai rakam membaca Reading Seeds. Korang boleh baca maklumat dekat sini macam mana dia. Dekat sini pun ada video unboxing. Lepas tu dekat sini ada penerangan dia, korang bacalah. Lepas tu yang penting adalah korang klik join now. Dia adalah percuma. Korang klik join now. Korang kena daftarkan email, password dengan full name. Lepas tu korang boleh masuk lah. Memandangkan Mami Naura dia dah register. Jadi aku masuk je lah guna profile dia. Dalam modul ni dia ada banyak bahagian lah. Ada modul aktiviti semua. Ada dalam 13 modul semuanya. Korang kena selesaikan semua modul ni untuk mendapatkan sijil e-certificate, sijil online. Macam mana korang nak tahu korang layak untuk dapat sijil tu? Korang boleh tengok dekat sini. Korang boleh tengok dekat bahagian ni. Yang ni Mami Naura dia dah habiskan dah. Dia dah habiskan, so dia tulis lah you are awesome. Kalau kita tak habiskan lagi, dia akan ada percentage 1%, 2%, 3%, 4%, 5% sampai 100%. Bila dah 100% baru korang boleh download dia punya certificate ataupun sijil tu, dan korang boleh cetak dan bawa ke Pustaka Negeri Sarawak untuk dapatkan box tu. Dia ada banyak modul lah. Korang kena join semua modul dalam ni. Join maksud dia korang kena complete. Macam contoh kita tengok modul pengenalan. Bila modul pengenalan ni korang kena klik tengok, korang kena baca, korang kena klik sehingga dia sampai dia akan ada penanda kat sini. Kalau penanda dia ada tanda macam hijau dengan tik ni, maknanya dia korang dah lengkapkan lah. So korang boleh pergi ke modul seterusnya. Kat sini ada indikator kat sini kau boleh tengok. Selagi dia belum tik hijau macam ni, selagi tu kau kena lengkapkan lah. Dia bukan hanya sekadar membaca, dia ada aktiviti lain. Korang kena tulis komen. Pastikan korang dapat 100%. Lengkapkan 48 dia punya aktiviti, baru kau klik dekat sini. Macam ni dia kata dah 100%. Dia akan keluarkan certificate of completion. Daripada situ korang boleh download certificate ni. Dia tunjuklah ke korang dan lebih kurang macam ni lah. Korang dapat CJ ni semua. Pas kau dapat CJ ni, korang cetak, korang print CJ ni. Bila korang dah print CJ ni, korang kena bawa CJ ni, print CJ ni, bawa bersama dengan buku baby. Buku baby yang warna pink tu. Kalau baby perempuan pink kan, kalau baby lelaki biru. Bawa buku baby tu dengan my kit sekali. Lepas tu bawa ke Pustaka Negeri Sarawak,
pergi dekat kaunter depan tu, dia kata saya nak ambil box untuk reading seats. Lepas tu, apa? Dapatlah box reading seats tu. Itu saja. Aku harap korang jelas dengan panduan yang aku ajar tadi, macam mana nak register, lepas tu cara nak lengkapkan modul tu. Korang kena participate je modul tu. Kau nak ambil masa sebulan ke, kau nak ambil masa seminggu ke, malah kau boleh ambil, kau boleh tamatkan modul tu dalam masa sehari pun boleh kalau kau rajin. Janji dekat progress bar tu kau dapat 100% dia punya progress tu, dia tulis you are awesome, and then kau klik dekat bar tu, kau boleh print sijil. Sijil dia macam ni lah. Lepas tu kau bawa sijil ni, kau bawa dengan buku baby tu, ataupun kau standby lah sekali dengan my kit sekali, in case kalau dia minta. Macam aku pun ni, aku bawa semua. Aku bawa my kit, aku bawa buku baby, aku bawa surat beranak, semua aku bawa. Mana lah tahu kan, kadang-kadang dia orang ni ada pegawai tu tak perlu bawa ni, nak macam ni, ada pegawai ni macam ni. Nak senang kau bawa semua, dan juga sijil ni. Jadi aku rasa panduan tu senang saja untuk Pustaka Negeri Sarawak lah. Aku tak tahu negeri lain, korang boleh google sendiri. Tapi secara basicnya aku rasa lebih kurang sama. Kau kena khatam modul reading seats tu dulu. Okay, sebab dia nak pastikan yang maknanya bila kau dapat box tu, kau ada knowledge macam mana nak handle box tu. Macam nak handle jin lah pula. Aku harap video ni berguna untuk korang. Please like, please subscribe, please komen kat bawah, dan please ketik butang loceng untuk mendapat panduan terkini daripada aku. Okay, itu saja. Bye. Assalamualaikum.